بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء واكرم المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد الصادق الامين وعلى اله الغر الميامين واصحابه الهداة المهتدين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والافادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنه رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء الى الهدى والدلاله على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم اغننا بالعلم وزيننا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ الملائكه المقربين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين اللهم يا من مقاليد الامور كلها بيده واليه يرجع الامر كله يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا مبينا قريبا كاملا يا رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد مسلمين مسلمات يندي رحمتي ولله سبحانه وتعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله قال أبو الله سبحانه وتعالى يمها موليا كرانا ماسيه منبري توفيق kepada kita Uh, untuk bersambung sama-sama uh, Berbincang dan mendengar Sejarah dan sirah Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Insan yang mulia Manusia yang Sangat agung uh, Yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kuliah yang lepas kita telah bincang tentang wafatnya sayyidatina Aminah ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sebelum itu ayah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga wafat maka ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai kepada umur 6 tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kehilangan kedua-duanya ayah dan ibu. Ia yani dari mula tahun enam tahun maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam anak yatim yang kehilangan dua-dua ibu bapa. Selepas wafat ibu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Sayyidatina Aminah, Ummu Aiman penkhidmat kepada Rasulullah dialah yang menjaga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan membawa Rasulullah daripada Al-Abwa iaitu kawasan yang ibu Rasulullah meninggal di sana sehingga ke Makkah untuk menyerahkan Rasulullah kepada atuknya. Maka di dalam perjalanan Rasulullah dijaga oleh Ummu Aiman. Ummu Aiman bawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Makkah dan menyerahkan Rasulullah kepada atuknya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ketua Makkatul Mukarramah. Maka Abdul Muttalib atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dialah yang menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah wafatnya Aminah ibu Rasulullah. Tetapi Abdul Muttalib juga ketika beliau menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia juga sudah tua maka dia dapat menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya dua tahun sahaja. Selepas habisnya dua tahun, maka atuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga Abdul Muttalib wafat sekali. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika umurnya lapan tahun kehilangan juga atuknya Abdul Muttalib. Dan ketika wafatnya Abdul Muttalib, ketika itu umurnya 110 tahun. Umurnya 110 tahun uh, dan ada pendapat lain yang mengatakan umur Abdul Muttalib ketika itu 140 tahun. Cuma sebelum Abdul Muttalib atau Rasulullah wafat meninggal atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib memberi wasiat Kepada Anaknya Abu Talib Abdul Muttalib Ada ramai anak uh, Antaranya Ayah Rasulullah dan bakci-bakcinya yang lain Cuma Abu Talib Iaitu bakci Rasulullah Dia adik-beradik Ayah Rasulullah SAW Daripada ayah dan ibu yakni ayah dan ibu sama tetapi baca-baca Rasulullah yang lain ayah mereka sama tetapi ibu lain maka kerana itu Abu Abdul Muttalib atau Rasulullah memberi wasiat kepada Abu Talib baca Rasulullah kerana Abu Talib ni adik beradik ayah Rasulullah daripada ayah dan ibu semua sama-sama jadi dialah yang paling layak menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga Abdul Muttalib memilih Abu Talib untuk menjaga Rasulullah kerana dia melihat Abu Talib lah bakci yang paling menyayangi Rasulullah. Juga yang paling mengasihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraj Ibn Asakir. Kemudian lepas wafatnya Abdul Muttalib Abu Talib juga baca Rasulullah yang menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhraj Ibnu Asakir, Imam Ibnu Asakir meriwayatkan daripada Jalhamah bin Urfutah. Beliau berkata, "Qadimtu Makkah wa hum fi Qahd." Sekarang dia menceritakan tentang ajaib dan keberkatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dijaga oleh Abu Talib yakni selepas umurnya 8 tahun Jalhamah ini, dia berkata Aku datang kepada Makkah di suatu waktu yang mana keadaan ahli Makkah di waktu itu terlalu susah dan lama tak turun hujan Faqalat Quraishun. Dia kata, saya bersaksi perkara itu. Ketika orang Quraisy semua, pemimpin-pemimpin Quraisy berkumpul, kemudian mereka pergi menunjuk kepada Abu Talib, Baca Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa tujuan mereka? Tujuan mereka, mereka menyatakan, Ya Abu Talib, wahai Abu Talib, Aqhat al-Wadi wa ajdab al kawasan kita telah menjadi kerin dan pokok semua mati. Wa ajdaba al-iyal dan hujan lama tak turun, tak Turbutus terputus hujan daripada kita. Fahalumma fastasqi. Maka datanglah wahai Abu Talib uh, istisqa mintalah dan mohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala agar memberikan hujan kepada kita yaani mereka bertawassal dengan Abu Talib kerana mereka sebelum itu bertawassal dengan Abdul Muttalib atau Rasulullah kerana atuk-atuk Rasulullah pun banyak berkat semua itu oleh keberkatan Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka bertawassul oleh Abdul Muttalib lepas wafatnya Abdul Muttalib mereka datang kepada Abu Talib kerana Abu Talib orang yang mewarisi kehebatan dan kemuliaan ayahnya Abdul Muttalib Maka Abu Talib terima permintaan mereka. Dia kata, Bismillah. Ya, yani silakan. Jom. Kita uh, keluar sama-sama. Istisqa. Istisqa itu mohon Allah Subhanahu Wa Taala turunkan hujan. Fakharaja Abu Talib. Ini Jalhamah berkata. Jalhamah. Beliau berkata, dia berkata. Kemudian Abu Talib keluar dari rumahnya. Dan dia membawa satu budak sekali dengan Dia. Mukanya seperti matahari yang uh, dia sebutkan sifat kecantikan dan cahaya mukanya Rasulullah SAW ketika dia budak. Dia kata seperti matahari yang menyorok belakang awan kemudian awan itu ke tepi dan keluarnya matahari itu. Dia kata begitulah cahaya muka Rasulullah SAW. Yang ini seperti matahari yang hilangnya semua awan dari badannya. Dan dia me mencahayakan satu dunia dengan cahayanya. Begitulah dia kata wajah dan muka dan cahaya pada budak itu. Budak itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa haulahu dan di antara sebelah-sebelah Abdul Abu Talib ada beberapa budak-budak yang lain. Fa'akhadahu Abu Talib. Maka Abu Talib memegang tangan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dia masih budak. Umurnya 9 tahun, 10 tahun begitu. Fa'alsaqa zahrahu bil ka'bah. Kemudian dia angkat Rasulullah. Dukun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas tu dia meletakkan Rasulullah. Belakar Rasulullah melikat kepada dinding al ka'bah. Dia melikat dan letakkan belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada al kabah Kemudian Abu Talib mula memaca doa kepada Allah bertawassal dengan budak ini dengan Rasulullah. Wala dzal bi ah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga memandang kepada langit dan meng, uh, mengisyarat uh, jarinya kepada langit berdoa. Yakni sebagai berdoa kepada Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma fi samai Jalhamah ini yang dia kata saya ada waktu kejadian itu dia kata waktu itu langit tidak ada apa-apa awan yang biasa membawa hujan. Yani, tak ada awan. Langit uh, langit semuanya kering. Fa aqbala as-sahabu minha huna wa minha huna. Maka tiba-tiba dengan sekejap sahaja selepas Muhammad budak itu tinggikan jarinya kepada Allah dan Abu Talib bertawassul dengan budak ini kepada Allah. Subhanallah, datanya awan. Dari sana sikit awan, dari sini sikit awan. Satu awan dari sana, dari sana, dari sini. Sehingga berkumpul banyak awan di atas Makkah. وَأَغْدَقَ وَغَدَوْدَقَ وَنْفَجَرَ الْوَادِي dan terus turunnya hujan ketika kita masih berada di depan Al-Kaabah. Belum lagi masuk balik rumah pun. Tak sempat balik kepada rumah, subhanallah turunnya hujan yang lepat di waktu itu. Wa akhsaban nadi wal badi dan seluruh Makkah dan ladang dan tanah yang ada di Makkah semuanya basah dan penuh dengan air. Wa fi dhalika yaqulu Abu Talib. Dan kerana kejadian itu Abu Talib menulis atau mencipta, mencerit, menceritakan syair memuji Rasulullah SAW dan menceritakan tentang kejadian tersebut. Abu Talib sendiri baca Rasulullah. Dia kata, Wa abiyada yustasqal ghamamu biwajhihi. Thimalu liyatama ismatun lil aramili. Ini syair daripada Qasidah yang panjang. Dia menulis Qasidah panjang. Abu Talib memuji Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Uh, dan Abu Talib menulis Qasidah ni sebenarnya Ketika Ahli Makkah Nanti selepas Rasulullah SAW Dipangkit oleh Allah Dan dimusuh oleh Ahli Makkah Maka Abu Talib mengingatkan mereka Dia kata jangan lupa Ketika kamu semua Berada di dalam keadaan susah Allah menurunkan hujan untuk kamu semua dan menolong kamu semua oleh keberkatan budak ini yang kamu sekarang musuh kepadanya selepas dia dah diutus oleh Allah. Dia ingatkan mereka dengan syair ini. Dia kata, wa abiyaba. Dia adalah seorang manusia yang butih. Bercampur dengan merah. Yustasqal ghamamu biwajhihi. Akan turun air hujan daripada Allah oleh keberkatan wajahnya. Yani wajah Rasulullah SAW. Simalul yatama. Yani sifatnya menjaga uh, anak yatim. Ismatun lil aramili. Juga menjaga lelaki dan perempuan yang susah di dunia ini tidak membiarkan mereka susah di dalam hidup ini. Ini sifatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika Abu Talib menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dia masih budak. Subhanallah, antara ajaib yang berlaku yaitu Ummu Aiman dialah yang tugasnya kena jaga Rasulullah yakni mandikan dia, sapu rambutnya dengan minyak, sikat rambutnya, tetapi dia kata subhanallah Hatta Abu Talib pun berasan dan berhatikan tentang kejadian ajaib itu Abu Talib berkata Setiap hari Anak-anak saya yang lain yang budak Kalau bangun dari tidur Rambut mereka tak, sus, tak, bersusun, tak susun Tak cantik Muka mereka muka yang tidur Kena mandikan mereka Kena sapu rambut mereka dengan minyak lagi zaman dulu rambut mereka panjang Um, kena tukar baju mereka, kena cantikkan mereka. Tapi dia kata Muhammad ini tidak susah. Tidak menyusahkan kita urusan dia. Sebab apa? Dia kata setiap hari dibagi kita nampak Muhammad sudah tersekat rambutnya dan sudah disapu rambutnya dengan minyak. Badannya juga disapu oleh minyak. Dan siap dia siap terus macam budak yang yang disiapkan oleh ibunya. Maka kita yakni bilik kita tanya perempuan-perempuan yang lain siapa yang siapkan Muhammad ni semua mereka cakap bukan kita, bukan saya, bukan saya. Uh, ulama kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijaga oleh malaikat. Hatta urusan rambutnya dan sapu minyak, uh, rambutnya dan sikat rambutnya juga dijaga oleh oleh malaikat Allah Subhanahu السفر الى الشام بر مسافر اتوا رحله رسول الله صلى الله عليه وسلم برتما كبدا نقار الشام ولما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم ثنتي عشره سنه دان رحله يامبرتما اني رحله رسول الله كبدا الشام يامبرتما كتيك عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم 12 tahun. Jadi kita sekarang jalan bersama-sama dengan Rasulullah. Dari mula Rasulullah lahir sehingga sekarang Rasulullah sudah sampai kepada umur 12 tahun. Ketika Rasulullah umurnya 12 tahun, bacinya Abu Talib yang mana Rasulullah sekarang hidup di rumahnya dan di bawah berjagaannya. Abu Talib berazam dan ingin musafir rihlah untuk peniagaan kepada negara Syam. Ketika Abu Talib dah siap naik atas untanya, tiba-tiba keluarnya sebelum naik kepada unta, datangnya Rasulullah SAW menarik jubah dan baju Abu Talib dengan menangis. Rasulullah SAW. Dia kata, ke mana pergi ya wahai bakciku? Abu Talib kata, wahai Muhammad, engkau masih budak, kecil. Tak mampu dan tak tahan musafir jauh. Di zaman dulu, musafir perlu kekuatan. Bukan musafir macam zaman sekarang. Naik kereta, naik unta naik uh, kapal terbang, uh, kenderaan yang ada ikon. Di zaman dulu, nak pergi negara Syam, perlu macam dua bulan. Balik, perlu dua bulan. Uh, berjalanan susah atas unta. Kadang-kadang, jalan kaki sahaja. Naik di tengah gunung, di tengah hutang, sehingga sampai ke bandar sana. Jadi Abu Talib memang pandang kepada Muhammad dia kata engkau wahai Muhammad masih kecil 12 tahun tak mampu tahan musafir ini susah penat Mama. tapi Rasulullah menangis dan dia pegang baju uh, baciknya dia kata wahai Baciku, jangan tinggalkan saya sebab dia sangat cinta dan suka kepada baciknya dan dia sebab apa sebab bacik ni Abu Talib ni sangat menyayangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam rasa berat dan susah terbesar dengan bacinya. Maka Abu Talib kerana dia juga cinta kuat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata, "Demi Allah takkan tinggalkan budak ini di sini." Begitu. Tak tahu siapa yang boleh jaga dia. Saya akan bawa dia. Hatta yang lain pun terkejut dengan keputusan Abu Talib. Maka kata, budak kecil. Nak bawa dia sampai Syam, jauh. Dia kata, tak apa. Saya akan bawa dia dan akan jaga dia tak nak tak yakni tak uh, tak sampai hati nampak menangis begitu. Lagipun kalau pergi Syam memang akan akan uh, gaib dari Makkah hampir setengah tahun macam tu. Abu Talib. Maka dia berjalan dengan Rasulullah SAW dengan golongan Quraisy ramai mereka pergi kepada Asyam. Sehingga mereka sampai kepada satu kawasan daripada negara Syam namanya Busra. Yang ini mereka sampai kepada negara Syam. Tapi tak masuk dalam-dalam. Dalam negara Syam. Mereka dah sampai kepada satu negeri atau satu kawasan namanya Busra. Daripada negara Syam. Fara'ahu bahira ar-rahib. Maka mereka turun sekejap di rihad, untuk rihad di bawah satu pokok. Di depan mereka ada satu saumaah. Saumaah tu macam pondok. Macam pondok tapi dia untuk uh, macam sebagai masjid untuk ulama agama Nasrani atau Yahudi. Di dalam pondok itu ada satu rahib. Rahib itu orang yang umurnya dan hidupnya semua untuk ibadah kepada Allah Subhanahu taala. Namanya Bahira. Dan Bahira ini dia adalah orang yang paling besar uh, di dalam agama Nasrani. Dia orang yang paling pakar dan luas ilmunya di dalam agama Nasrani. Bahira itu panggil golongan yang datang daripada Makkah itu dia kata aku jemput kalian semua datang makan tengah hari di rumah saya, di bundok saya. Orang Makkah selalu datang ke negara Syam dan selalu uh, berhenti dan lalu di depan daripada depan uh, pondok Bahira itu dan dia nampak mereka dan mereka nampak dia tapi dia tak pernah jemput mereka makan sebab itu mereka rasa terkejut kali ini mereka kata ini tak biasa wahai Bahira dan mereka kenal dia dan dia kenal mereka dia kata sentiasa kita lalu dari sini tak pernah jemput kenapa kali ini jemput dia kata tak apa Nanti akan tahu cerita. Yang bintin sekarang datang makan tengah hari di bunduk saya. Mereka setuju. Tapi Bahira bagi syarat. Dia kata, jangan seseorang pun tak datang. Yang ini kamu semua datang. Yang besar, yang kecil, uh, hamba, semua datang. Semua hadir kenduri saya. Dia sembelih beberapa ekor kambing. Mereka datang semua. Mereka cakap, Okey, kita datang semua. Tapi, Bahiran nampak dan cari kepada mereka semua. Dia tengok, Tak ada tanda kenabian pada lelaki-lelaki semua yang ada depan saya. Dia kata, Kan saya dah cakap, kena datang semua. Mereka kata, Kita semua dah datang ni. Tak ada orang yang binting, yang kena hadir, yang tak datang. Dia kata, Tak. Mesti ada yang tak datang lagi. Mereka kata, ada satu budak je kita tinggalkan dia di sana untuk menjaga unta-unta kita dan barang kita iaitu Rasulullah SAW. Mereka biarkan Rasulullah dekat barang mereka untuk eh, dia yang jaga dan jaga unta mereka. Walhal kenduri itu semua untuk budak itu. Bahira Ar-Rahib dia buat kenduri itu semua sebenarnya untuk budak itu iaitu Rasulullah SAW. Bukan untuk mereka semua tu. Jadi Bahira itu marah mereka dia kata alangkah kamu semua ni keras hati kamu semua datang di sini makan penuhkan perut kamu tapi tinggalkan anak kamu di sana lapar tak bagi dia tak bawa dia makan sekali maka di waktu itu bangunnya bakci Rasulullah yang bernama Al-Harith dia kata benarlah kata Bahira kerasnya hati kita ni biar Muhammad di sana dia pergi bawa Rasulullah dia dukung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga dia datang maka mereka sibuk makan bahira duduk sahaja pandang kepada Rasulullah cara dia makan cara dia pandang cara dia bercakap cara semua tindak dia cek badan dia nanti Abu Talib berhatikan Abu Talib berhatikan dia kata wahai bahira apa ceritanya kenapa pandang lama kepada budak ini Maka Bahira di waktu tu dah kelang dia kata minta maaf. Uh, aku nak cek sedikit tentang budak ini boleh. Dia kata silakan. Dia kata dia pegang tangan Nabi SAW Dia pegang Rasulullah dia kata ini adalah sayyidul alamin. Pemimpin bara alamin, yani manusia, jin dan malaikat semua ini akan dibangkit oleh Allah Subhanahu wa taala rahmatan lil alamin buda ini maka mereka semua rasa lagi terkejut Abu Talib ialah mereka cakap dengan Bahira Bahira macam mana kamu tahu perkara ini tinta buda ini walhal baru kamu jumpa dia dia kata kerana ketika kamu semua datang kepada kawasan ini baru masuk kepada kawasan sini aku melihat Bahira ini orang yang soleh, orang yang istiqamah. Jadi dia melihat dengan karamah. Di aku melihat semua pokok dan batu yang ada di kawasan sini, semua ni sujud untuk dia. Semua ni sujud ketika kamu semua datang kepada kawasan ini. Wala yasjudan illa li nabi. Dan pokok dan batu ini, dia tidak akan sujud kepada sesiapa pun kecuali kalau orang itu nabi maka saya terus dapat tahu bahawasanya budak itu adalah nabi dia ju, ju, dan tidak ada nabi selain dia dia adalah nabi yang terakhir wa inni a'rifuhu bi khatam an dan aku mengenal kebadannya dengan cincin tanda kenabian yang ada di belakang dia lepas tu dia cek belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia jumpa memang ada cincin tanda kenabian nabi sallallahu alaihi wasallam Kemudian, uh, Bahira Ar-Rahib, dia tanya Abu Talib, dia kata, budak ini apa dia kepadamu? Yani, dia apa anak kamu ke saudara? Dia kata, ini anak saya. Bahira dia kata, hm, tak betul. Budak ini tidak sepatutnya ayahnya hidup. Maka Abu Talib lagi terkejut Dia kata benarlah aku ni bacinya Ayahnya meninggal ketika dia masih ada di dalam perut ibunya Dia kata benar Sebab ini adalah sifat Nabi akhir zaman Jadi kamu bacinya Bukan uh, ayahnya Jadi lepas tu Bahira Dia suruh Dia suruh Abu Talib baca Rasulullah dan dia harap kepada Abu Talib dia kata Balikkan sekarang Muhammad ini kepada Makkah Dan jangan bawa Muhammad masuk di dalam negara Syam ini Kerana aku takut Kerana aku takut Orang Yahudi yang ada di negara Syam akan bunuh dia Sebab mereka sudah sudah mengetahui Bahawasanya Nabi akhir zaman ini Dia akan datang di bulan ini kepada Syam Dengan tanda-tanda yang mereka sudah belajarnya wa aqbala min ar-rum dan Abu Talib mula-mula dia tak setuju nak balikkan Rasulullah sebab dah sampai Syam nanti balik terus macam tu jadi Abu Talib hantarkan Rasulullah dengan satu orang lain untuk kembali kepada Makkah kerana takutlah apa yang akan jadi seperti mana Bahira dah bagi tahu baru mereka bergerak sahaja tiba-tiba datangnya tujuh orang askar daripada negara Rom yang berada di dalam Syam, negara Syam. Yaqsiduna qatlahu alaihi salam. Tujuan mereka cari Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana ingin membunuhnya. Mereka mahu bunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fastaqbalahum Bahira. Tetapi ditahan oleh Bahira. Bahira tahan mereka enam tujuh orang itu dia kata, "Ma ja'abikum?" Apa tujuan kamu datang kepada sini? Mereka kata, Hadha nabi yu fi hadha Nabi ini akan keluar di bulan ini. Dan raja kita sudah menghantarkan beberapa askar kepada semua lorong-lorong yang masuk ke badan negara Syam agar menahankan Nabi ini dan membunuhnya. Jadi yani, dah siap orang Yahudi untuk membunuhkan Rasulullah. Fakala. Kemudian Bahira menyerahkan kepada tujuh askar itu daripada askar Rum. Afara'aitum amran arada Allah an yaqtiyahu. Hal yastati'u ahadun min an-nas raddahu? Cuba fikir dia kata. Kalau Allah Subhanahu wa taala ingin sesuatu perkara akan jadi. Perkara tu akan jadi. Allah takdirkan perkara tu akan jadi. Adakah ada sesiapa pun daripada manusia yang boleh memperhentikan takdir Allah Subhanahu taala itu mereka kata tak boleh kalau Allah dah takdirkan mesti akan jadi tak ada siapa-siapa boleh lawan takdir Allah Subhanahu taala maka bahira rahib dia kata jadi kita huilah Allah sudah takdirkan Muhammad ni akan besar dan akan diutus oleh Allah dan dia akan dijaga oleh Allah maknanya kalau kamu fikir sahaja atau cuba nak dekat dengan dia Allah yang akan turunkan azab kepada kamu kamu nak disiksa oleh Allah Mereka takut Waktu tu mereka takut dan baru sedar Yang perkara yang mereka ingin membuatkannya Perkara yang buruk yang tak baik Tetapi askar itu risau daripada ketua mereka Akan hukum mereka jika mereka tidak menunaikan tugas itu Jadi mereka kata kepada Bahira Jadi bagaimana? Kalau kita balik akan dihukum Dia kata Kamu boleh balik kamu cakap kita tak jumpa atau kamu boleh duduk di sisi saya sini. Dan dia ambil janjian dari mereka. Kalau kamu jumpa Muhammad, kamu jangan bunuh dia atau buat apa-apa bahaya ke badannya. Dan dia ambil janjian dari mereka. Mereka janji juga kepada Bahira. Lepas tu mereka duduk sahaja dekat, dekat Bahira tak balik kepada ketua mereka. Hadis ini, riwayat Imam Al Tirmidhi dan hadis Hasan. Juga riwayat Imam Al-Hakim dan Imam Al-Hakim kata hadis ini sahih warawal bayhaqi dan imam al bayhaqi dan imam abu nuaim meriwayatkan mereka berkata bahira ra'ahu wa huwa fi sam'atihi bahira ini dia melihat kepada rasulullah sallallahu ketika dia berada di dalam pondoknya tu sauma fi rakbi hina aqbalu bersama golongan quraish itu ketika mereka uh, ketika ketibaan mereka wa ghamamatun bayda'u tudilluhu min bainil qaum dan ada di atas Rasulullah satu awan yang putih meng, uh, jadi uh, uh, yang ikut atas Rasulullah SAW dan meng, uh, jadi sebagai macam bayung untuk Rasulullah SAW dia sahaja yang lain semua di bawah matahari Muhammad sahaja di, di bawah uh, awan ثم أقبلوا كمديا مريكا داتا حتى نزلوا بظل شجرة قريبا منه كمديا مريكا تورون ريهات سكجب دي باوه بيان بيان ساتو بوكو يم فنظر إلى الغمامة حين أظلت الشجرة كمديا دي مليهات كبادا أوان يان برهنتي دي أتاس بوكو إتو وتهصرت أغصان الشجرة ala Rasulullah sallallahu alaihi <tip> wasallam hatta estazalla di bawahha wasta malat wa atafat yani mereka semua duduk di bawah pokok itu timbak bayang-bayang tapi Rasulullah tak dapat satu tempat yang ada bayang-bayang daripada pokok itu jadi dia duduk di bahagian uh, bawah pokok juga tetapi dia masih kena matahari sikit Rasulullah Subhanallah, Bahira itu daripada dalam pondoknya dia nampak pokok itu tukar bulat. Uh, dia uh, dia tunduk kepada kanan, contohnya tiba-tiba dia tukar pokok ni pokok itu kepada kiri menjadi uh, membagi bagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayang-bayang itu. Jadi dia menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dialah yang menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada uh, matahari pokok itu. Dia nampak begitu Bahira dia kata pastilah budak ini dia adalah nabi akhir zaman. Wa anna Bahira qama fa Kemudian Bahira di waktu itu dia tak tahan, dia memang dah lama duduk di sana rindu. Sebenarnya ulama sirah kata Bahira dia buat bunduknya di sana kerana dia dah baca di dalam kitab-kitab yang dahulu Nabi akhir zaman akan lalu daripada lorong ini Jadi sebab itu dia sanggup tinggal di tinggal lorong itu Jauh daripada kawasan perumahan Kerana dia tunggu kepada Rasulullah Sebab itu Bahira lepas nampak itu Ajaib itu dia bangun Buluk kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Waja'ala yas'aluhu Dan dia mula tanya Rasulullah SAW Beberapa soalan Dia tanya tentang cara dia tidur Kamu tidur macam mana? Uh, bagaimana cara kamu jalan, bagaimana cara duduk bagaimana kamu bercakap, dia tanya Rasulullah tentang banyak perkara yang berbentuk uh, untuk cara Rasulullah SAW bergerak dan buat yakni syama'il yakni bahira, pakar sangat dan luas ilmunya tentang ilmu syama'il Rasulullah SAW sebab itu waktu dia cek Rasulullah dia cek badan dia, dia cek cara dia cakap, cara dia duduk, cara dia buat dia cek semua keadaan Nabi SAW Maka Rasulullah SAW jawab apa-apa yang dia tanya, Rasulullah SAW jawab terus kepada dia. Fayuwafiq dhalik ma'inda bahira min sifatih. Maka setiap satu jawapan daripada jawapan Rasulullah SAW kepada bahira, kepada soalan bahira, sama. Seperti mana bahira baca di dalam kitab-kitabnya, kitab-kitab para anbiya yang dahulu. Dia kata, subhanallah, ini adalah sifat Nabi akhir zaman. Bagaimana kamu tidur? Dia kata, saya tidur macam ini. Betul, benar. Seperti mana kita dah belajar. Bagaimana kamu bercakap? Ah, Betul, sama. Seperti mana kita dah belajar. Jadi, dia nampak semua sifat yang dia dah hafal dan belajar dan dia simpan itu ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, dia melihat kepada cincin tanda ke Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini riwayat Imam Al-Bayhaqi dan Abu Nu'aim. كوميديان. هذا حديث لاين جوجا دي روايه ابن منده. سند حديث إني ضعيف. تتبي بولي دي تشيريتا كان. بدا ابن عباس رضي الله عنهما. ابن عباس صحابة النبي صلى الله عليه وسلم باليوم بركاته. أبا بكر الصديق رضي الله عنه صحب النبي صلى الله عليه وسلم وهو ابن ثمان عشرة. أبو بكر الصديق صحابة النبي صلى الله عليه وسلم ينتكنال. Dia pernah berteman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah berumur berusia 18 tahun. Uh, uh, uh Sayyidina Abu Bakar 18 tahun dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 20 tahun. Wahum yuridun Asyam fi tijarah. Ketika itu mereka ingin ke Asyam, ke negara Asyam untuk peniagaan. Jadi Nabi SAW pernah musafir untuk peniagaan hatta nazala manzilan fihi sitratun sehingga mereka sampai kepada satu kawasan di kawasan sana ada satu pokok namanya pokok sidr sidrah pokok sidrah syajar sidr Qada fi dhillha mereka dua-dua Abu Bakar dengan Rasulullah duduk di bawah bayang-bayang pokok itu wa mada Abu Bakar ila rahib Kemudian Sayyidina Abu Bakar pergi kepada seorang rahib iaitu yang bernama Bahira iaitu Bahira yang tadi itu dia tanya Bahira tentang beberapa perkara sahaja Dia yani, tanya sebab Bahira pakar tentang kawasan itu Dia lagi tahu Maka Bahira Dia pula tanya kepada Abu Bakar Dia kata Wahai Abu Bakar Dia kenal Abu Bakar Lelaki itu yang duduk sana Datang dengan kamu Siapa dia? Uh, Abu Bakar jawab kepada Bahira Dia kata Itu adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muntalib. بحيره قال kepada Abu Bakar: هذا wallahi nabi, ini demi Allah adalah nabi. ما استظل تحت ظلها بعد عيسى إلا محمد صلى الله عليه وسلم. tidak ada seorang duduk di bawah bayang-bayang pokok tersebut itu melain setelah Isa alaihi salam melainkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa maknanya maknanya ulama sirah kata di zaman Isa alaihi salam pernah Nabi Isa lalu daripada sebelah pokok sidr itu kemudian Nabi Isa duduk di bawah bayang-bayang pokok sidr itu bersama kawan-kawannya iaitu al-hawariyin Selepas mereka duduk di sana, Nabi Isa a.s. menceritakan kepada mereka tentang banyak perkara. Antara perkara yang Nabi Isa a.s. menceritakan kepada mereka iaitu Dia kata, Hafallah perkara ini, wahai kawan saya. Pokok ini yang kita duduk di bawah bayang-bayangnya sekarang, Allah takdirkan tidak akan ada sesiapa pun manusia yang akan duduk bawahnya setelah kita bangun sekarang. Allah takdir begitu. Ya ini selepas kita bangun pergi pokok itu Allah akan jauhkan manusia dari badannya. Ya ini manusia sendiri kalau lalu tak nak duduk sana dia akan duduk, duduk di tempat lain. Dari badan Allah Allah jauhkan dari mereka. Nabi Isa kata sehingga akan datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi akhir zaman dialah orang yang pertama selepas aku duduk di sini dia yang akan duduk selepas saya dan di antara itu dan Rasulullah 600 tahun atau 500 tahun bagaimana pokok boleh hidup begitu boleh banyak jenis pokok yang boleh hidup 1000 tahun lebih antara pokok ulama kata antara pokok yang panjang umurnya iaitu pokok zaitun pokok uh, minyak zaitun itu dia boleh berumur panjang uh, ratus-ratus tahun sampai seribu tahun lebih. Jadi tak mustahil boko itu yang duduk di bawahnya Rasulullah uh, Nabi Isa antara boko yang jenis begitu atau dia bukan jenis yang uh, yang boleh berusia umur panjang tetapi itu mukjizat untuk Nabi Isa dan Nabi Muhammad boleh jadi pokok biasa yang mati selepas 10 tahun atau 20 tahun tetapi kerana Nabi Isa sudah berkata selepas aku duduk di bawah pokok ni maka Nabi Muhammad akan duduk di bawah pokok ini bulat maka sebab itu Allah Subhanahu taala kekalkan pokok itu sehingga zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ada bahagian ulama berkata pokok itu masih ada hidup sehingga zaman sekarang di negara Jordan di negara Jordan Kerajaan Jordan memang mereka buat uh, dinding tutupkan kawasan itu semua dan dia jauh daripada kawasan perumahan kena naik uh, helikopter baru sampai kepada kawasan itu pokok yang dia dia sahaja di basir itu basir yang panjang itu semua tak ada pokok hidup kecuali pokok itu dan pokok itu besar dan memang banyak-banyak bawahnya memang panjang uh, banyak untuk ramai orang boleh duduk bawahnya. Sehingga sekarang ramai ulama azhar, ulama hadramaut, habaib, ulama hadis, ulama fiqih pergi ziarah kepada uh, boko itu di negara Jordan. Sebab negara Jordan juga dia adalah negara Syam. Negara Syam ni semua Syria, Palestin, Jordan, Lebanon ini semua namanya negara Syam semuanya. Di zaman dahulu dia tidak uh, terpecah-pecah begitu. Maka Bahira berkata kepada Abu Bakar, dia kata tidak ada satu orang yang akan duduk di bawah pokok ini setelah Nabi Isa melainkan Muhammad SAW. Jadi, itu antara sebab Bahira bina pondok iaitu Sauma'ah khas untuknya di kat sana, di depan pokok itu. Tunggu sahaja. Selalu, setiap bulan, setiap satu minggu, ada orang golongan lalu dari sana. Ada orang Arab, ada orang yang bukan Arab, lalu dari sana. Tetapi tidak ada satu golongan pun yang pernah fikir nak duduk di bawah pokok itu. Jadi Bahira pandang saja setiap hari. Sehingga datangnya waktu tu dia nampak ada orang duduk di bawah pokok itu dan orang itu sekali dengan Abu Bakar dan Bahira itu kenal Abu Bakar. Dia terus tanya Abu Bakar dia siapa lelaki itu. Nanti dikata Muhammad bin Abdullah bin Abdullah dikata itulah. Dia adalah Nabi akhir zaman. Selepas Bahira berkata begitu kepada Rasulullah kepada Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an Abu Bakar kata perkara itu atau ucapan itu masuk di dalam hatiku dan saya tidak lupanya sehingga Rasulullah SAW diutus oleh Allah SWT saya simpan dan saya tidak menceritakan kepada siapa-siapa sehingga Rasulullah SAW diutus oleh Allah saya orang yang pertama ikut Rasulullah SAW hadis ini riwayat Ibn Mindih ini rihlah atau musafir yang pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rihlah yang kedua. Dan kita habiskan kuliah kita malam ni dengan rihlah yang kedua. Rihlah yang kedua atau musafir berjalanan yang kedua kepada negara Syam Rasulullah SAW iaitu uh, ketika uh, Sayyidatina Khadijah ketika Sayyidatina Khadijah menyerahkan peniagaannya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan hambanya Maisarah untuk peniagaan atau untuk bisnis membawa bisnis itu kepada negara Syam. Ketika itu umur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam 25 tahun. Empat uh, belas bulan Zilhijjah. Ketika itu umur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam 25 tahun dan di tarikh 14 Zulhijjah. Khadijah radhiyallahu anha dia perempuan yang kaya, yang hebat, yang cantik, yang uh, mulia, yang semua orang yang hebat di dalam Makkah, pemimpin-pemimpin dan orang kaya di Makkah cita-cita kahwin dengan Khadijah. Dan Khadijah radhiyallahu anha seperti mana adat perempuan di zaman itu, banyak perempuan kaya dan uh, senang tapi tak biasa mereka yang meneruskan perniagaan mereka. Tak biasa perempuan dia yang berniaga sendiri. Jadi, dia serahkan perniagaannya kepada lelaki-lelaki yang lain kemudian dia uh, bagi kepadanya uh, upah atau berapa nisbah keuntungan daripada uh, perniagaan itu. Maka Sayyidatina Khadijah lepas dia mendengar tentang amanah Rasulullah, uh, orang Makkah semua memuji kepada Rasulullah dan dia orang yang baik yang uh, beramanah, yang jujur. Jadi Sayyidatina Khadijah dia tanya Rasulullah dia kata, "Boleh ke kalau saya hantar kamu kepada a uh, Asyam untuk perniagaan saya tahun ini? Kamu setuju atau tidak?" Maka Rasulullah kata Aku akan tanya Abu Talib bakciku. kalau dia izinkan. Jadi Abu Talib izinkan. Di waktu tu pun Abu Talib tengah susah. Jadi dia izinkan kepada Rasulullah untuk pergi. Lepas tu Khadijah gembira sangat kerana uh, dapat tahun ini uh, peniagaannya dijaga oleh orang yang beramanah dan jujur. Dan Khadijah, radhiyallahu anha suruh hambanya atau penkhidmatnya yang bernama Maisarah ikutlah Rasulullah ikutlah Muhammad waktu tu mereka tak tahu dia Rasulullah ikutlah Muhammad dan Khadijah memberi wasiat kepada Maisarah tugas Maisarah menjaga dan menolong Rasulullah tapi dia ada tugas lagi juga tugas yang keluar daripada rasa cinta dari Khadijah kepada Rasulullah Khadijah suruh Maisarah Ikut Muhammad tolong dia jaga barang sekali dengan dia tapi kamu kena berhatikan juga kepada perbuatan dia dan kepada keadaan dia. Saya ada hajat dan saya ada niat untuk itu. Lepas balik dari badan negara Syam saya nak kamu hafal banyak semua dia macam mana bergerak, macam mana bercakap dengan orang, macam mana keadaan dia di malam, macam mana dia duduk akhlak dia, keadaan dia, ceritalah tentang biri badi dia. Maka Maisarah, dia terima dan dia bagus, dia khidmat dan fokus kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ketika mereka di dalam perjalanan, nazala tahta zilli syajarah. Rasulullah turun di bawah bayang-bayang satu pokok Yang ini Rihat lah Di zaman dahulu tak ada kawasan Rihat Kawasan Rihat cari mana ada pokok besar Duduk di bawahnya, itu kawasan Rihat Faqala nastura ar-rahib Rah Rahib bahira Yang jumpa Rasulullah ketika umur 20 tahun Dan di umur uh, 8 tahun itu uh, 12 tahun Dah meninggal Lepas jumpa Rasulullah dia meninggal terus Selepas Rasulullah SAW berumur 25 tahun Dijumpa oleh satu rahib lain Namanya Nastura Rahib yang bernama Nastura itu Juga dia kata Ma nazala tahta dhilli hadhi ba'da Isa illa Nabi Tidak ada satu orang pun duduk atau turun di bawah pokok ini melayang, selepas Nabi Isa melainkan dia Nabi. Wa kana Maisarah yara fil hajira. Dan Maisarah penkhidmat Sayyidatina Khadijah dia nampak uh, setiap hari sebab perjalanan ke Badasyam perlu dua bulan jadi setiap hari sambung jalan dia kata setiap hari di tengah hari waktu panas aku melihat dua malaikat yang buat bayang-bayang di atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maisarah melihat juga Maisarah sendiri melihat dengan matanya dia melihat dua malaikat ada riwayat lain dia kata dia melihat dua awan dua awan yang uh, ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke mana sahaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi walamma raja'u ila makkah dan ketika mereka kembali kepada Makkah iaitu Maisarah dengan Rasulullah dapat habis urusan perniagaan Saidatina Khadijah dan Rasulullah Bulan kepada Bakkah membawa keuntungan dua kali ganda daripada uh, setiap tahun yang Khadijah uh, dapatkan sehingga Saidatina Khadijah pun dia sebetulnya memberi upah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dia dah bincang dengan Rasulullah tetapi dia memberi kepada Rasulullah upah dua kali ganda juga Dua kali. Jadi, Rasulullah cakap, ini lebih. Dia kata, kerana kali ini keuntungan lagi banyak. Lagi lebih. Jadi, kamu memang layak dapatkan upah banyak. Jadi, dia memberi kepada Rasulullah SAW upah yang uh, banyak. Dan dia, uh, kerana juga dia dah mula merasa cinta kepada Rasulullah SAW. Dan dia melihat dan mendengar daripada lidah Maisarah sendiri, uh, tintan ajaib-ajaib, yang maysarah melihat sendiri dengan matanya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walamma raja'u ila Makkah dan ketika mereka bulan kepada Makkah fi waqti adh mereka masuk kepada Makkah di tengah hari waktu tengah panas. Wa Khadijah fi 'aliyyati laha. Dan Khadijah di waktu itu dengan perempuan-perempuan yang lain pengkhidmat dia di atas rumah. Dia dah tahu hari inilah Muhammad dengan Maisarah akan datang kepada Makkah. Maka ketika mereka masuk kepada Makkah dan di zaman dulu tak ada bangunan tinggi. Jadi dari dia nampak terus sampai hujung gunung. Dia nampak Muhammad dengan Maisarah masuk kepada Makkah. Fara'at Rasulullah SAW wa ala ba'irih wa malakani yudhillani alaihi. Maka Khadijah juga dia melihat ketika Maisarah dan Rasulullah masuk kepada Makkah, dia melihat ketika dia berada di atas rumah bersama perempuan yang lain dia melihat ada dua malaikat yang membuat bayang-bayangan atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak terkena panas daripada matahari selepas Maisarah balik dia cerita kepada Khadijah tentang malaikan itu tentang dua malaikat itu maka Khadijah dia kata benarlah wahai Maisarah aku sendiri juga telah melihat perkara itu ketika Muhammad dan kamu masuk kepada Makkahul Mukarramah. Di hadis ini riwayat Abu Nuaim radhiyallahu an. Alhamdulillah, alhamdulillah. Insyaallah esok kita akan menceritakan tentang berkahwinan Khadijah radhiyallahu anha dengan Rasulullah dan bid'ul wahyi, bermulaan wahyu turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. mari kita sama-sama akhirkan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم يا من وفقه للخير الخير واعانهم عليه وفقنا للخير واعنا عليه اللهم تب علينا توبة نصوحة وزكنا بها قلبا وجسما وروحا اللهم ارزقنا القلوب الخاشعة وطهر قلوبنا ونور أفئدتنا يا رب العالمين اللهم اربطنا بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم ربطا لا ينحل أبدا اللهم شفعه, اللهم شفعه فينا بجاهه عندك اللهم شفعه فينا بجاهه عندك اللهم شفعه فينا بجاهه عندك اللهم اجعل أخلاقنا أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم وصفاتنا كصفات رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلقنا بأخلاقه وأدبنا بأدابه ووفقنا لحقيقة اتباعه وحقيقة الامتثال لأمره وحقيقة محبته والتعلق به يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته